Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan satu resepi mi goreng tetapi dengan menggunakan Indomie, dan ini adalah first time Cabi nak guna Indomie. So ini semua adalah bahan-bahannya. Okey, Cabi menggunakan Indomie ni sebanyak 3 paket, dan ini adalah pertama kali Cabi nak masak mi goreng dengan menggunakan brand dari Indomie. Bahan-bahan untuk tumis senang je, bawang putih dan juga bawang merah, ayam yang dipotong dadu, sosis yang dipotong menyerong. Cabi menggunakan sayur sawi dan juga sayur kubis. Okey, bahan-bahan pun dah siap, simple je. Okey, sekarang jom tengok Cabi masak. Okey, first kita nak tengok dulu apa yang ada dekat dalam. Ni bahan-bahan yang disediakan. Okey, ini adalah bawang goreng dan juga serbuk perasa. Nampak tak? Okey. Dan ini adalah 3 bahan lagi, iaitu minyak, kicap dan juga sos. Alright. First kita rebus 3 paket mi kita. Sebab ramai orang kata sedap, jadi Cabi nak try lah masak mi goreng guna Indomie ni. Okey, kita toskan mi kita dulu. Cabi nak guna sepenuhnya pelengkap-pelengkap yang ada dalam Indomie ni ya. Okey, kita nak tumis, Cabi gunakan minyak yang memang dah sedia ada dalam paket Indomie ni. Cabi gunakan sebanyak 3 paket minyak. Bau minyak ni cukup harum ya. Wangi sangat. Okey, sekarang kita tumis bawang putih dan juga bawang merah. Tumis sehingga naik bau. Bau dia pun sedap. Hasil daripada minyak yang ada dalam paket tu. Bau dia wangi sangat. Okey, sekarang Cabi masukkan ayam. Dan Cabi try masukkan dalam satu paket kecil ni kicap manis ya. Yang ni Cabi rasa kicap manis. Cabi nak ayam kita tu menyerap kicap manis tu. Okay, sekarang Cabi masukkan sosis. Dan Cabi masukkan sayur-sayurannya, iaitu kubis dan juga sawi. Terpulang pada kawan-kawan, kalau nak guna sayur apa pun tak apa. Mungkin disebabkan dia terlampau kering, jadi Cabi masukkan sedikit air. Okey, sekarang ni Cabi cuba masukkan perasa yang memang dah ada di dalam paket Indomie. Cabi masukkan 3 paket perasa tu. Cabi tak masukkan apa-apa pelengkap je. Perkakas apa-apa pun tak masuk. Cabi cuma menggunakan kalau boleh 100% daripada Indomie tu. Sebab Cabi nak rasa kesedapan dari Indomie tu, sebab ramai orang kata sedap. Bila agak kering, kita masukkan sedikit air lah. Okey, sekarang Cabi masukkan sos cili. Disebabkan sos cili ni Cabi rasa pedas,
Anak-anak Cabi tak makan pedas, jadi Cabi cuba masukkan hanya 2 paket saja. Okey, sekarang kita boleh masukkan mi dan kita akan gaulkan sehingga sebati, dan kita masukkan lebihan 2 paket lagi kicap manis kita. Kalau kawan-kawan dari Indonesia tengok cara Cabi masak ni, tak tahulah betul ke tak ya. Cabi hanya try saja. Ini first time Cabi masak guna Indomie. Jadi harap-harap menjadilah ya. Okey, disebabkan nampak macam warna mi kita ni pucat, jadi Cabi terpaksa masukkan kicap manis lah, sebab nak nampak warna lebih menarik. Kalau kawan-kawan selalunya di Indonesia masukkan kicap juga kan, sebab perkakas yang disediakan di dalam paket Indomie tu macam kicapnya terlampau sedikit. Jadi Cabi masukkan kicap lah untuk mendapat warnanya tu, supaya dia nampak lebih menarik, lebih cantik. Inilah hasilnya. Okey, bila dah siap boleh tutup api. Alhamdulillah, dah pun siap. Inilah first time Cabi masak mi goreng guna Indomie saja. Ya Allah, Masya Allah, memang sedap sangat. Di dalam paket Indomie tu ada bawang goreng, jadi kita tabur je atas tu, dihias dengan bawang goreng, daun bawang, telur, timun dan juga tomato. Selamat mencuba ya kawan-kawan. Sekiranya anda suka dengan resepi dan video ini, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Dan jangan lupa tekan butang loceng agar anda tidak terlepas tentang update video terbaru dari Cabi Cooking. Sehingga berjumpa di next video. Assalamualaikum.